أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini dapat kembali kita bertemu untuk kita menyambung majlis pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan penjelasannya yang diambil daripada Kitabul Arba'in fi Mabanil Islami wa Qawaidil Ahkam, atau yang lebih dikenali sebagai Arba'in atau Arba'un An-Nawawiyah, ta'lif Al-Imam Al-Muhaddith Al-Faqih Yahya bin Sharaf bin Muri An-Nawawi Ad-Dimashqi Asy-Syafi'i, atau lebih dikenali sebagai Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang lahir pada tahun 631 Hijrah dan meninggal pada tahun 676 Hijrah, dalam usianya yang relatif muda, sekitar 45 tahun. InsyaAllah pada pagi ini kita akan menyambung kembali, masih lagi pada hadis yang ke-29, Al-Hadis At-Tasi'u wal-Ishrun, dan ini merupakan siri yang keempat dan terakhir untuk kita menjelaskan bahagian terakhir daripada wasiat Nabi SAW yang berbentuk beberapa soalan kepada Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Baik, langsung saja kita baca hadis ini kembali dan kita akan menjelaskan seperti yang telah kita lakukan pada penjelasan sebelumnya. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah an Mu'adz ibn Jabal radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah akhbirni bi'amalin yudkhilunil jannah wa yuba'iduni anin nar. Qal laqad sa'alta an 'azim wa innahu la yasirun 'ala man yassarahu Allah ta'ala 'alayhi ta'budullaha la tusyriku bihi syai'a wa tuqimus shalah wa tu'tiz zakah wa tasumu ramadan wa tahujjul bait. ثم قال ألا أدلك على أبواب الخير الصوم جنة والصدقة تخفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار وصلاة الرجل في الجوف الليل. ثم تلا تتجافى جنوبهم عن المضاجع إلى بما كانوا يعملون. ثم قال ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت بلى يا رسول الله. قال رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد. Baik, sampai kepada ucapan Nabi SAW di sini telah berlalu kita menjelaskannya. Sekarang kita akan masuk bahagian yang terakhir. Summa qal, kemudian
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala ukhbiruka bimalaki dzalika kulli." Ya. Jadi Nabi SAW menyebutkan kepada Muaz bin Jabal radhiyallahu an, "Mahukah engkau aku jelaskan, aku beritahu ya mengenai atau tentang hal yang menjaga semua itu." Ya, yang menjaga 4 perkara. Satu, iaitu jawapan terhadap soalan Muaz bin Jabal radhiyallahu an berkaitan amal yang akan membawa ya seseorang itu ke syurga, memasukkan dia ke syurga, dan pada masa yang sama menjauhkan dia daripada azab api neraka. Dan Nabi SAW bagi jawapan, itulah dia yang berkaitan dengan kewajipan seorang Muslim terkandung di dalam rukun Islam. Kemudian Nabi SAW memberi tambahan faedah, di mana Nabi SAW balik bertanya. Dan Nabi SAW menjawab soalan yang pertama, iaitu, "Mahukah engkau aku tunjukkan pintu-pintu kebaikan?" Dan Nabi SAW menyebutkan 3 ibadah sunat yang utama setelah ibadah yang wajib, iaitu puasa sunat, ya, dan disebut puasa sebagai perisai. Kemudian sedekah, ia memadamkan ya kesalahan sebagaimana air memadamkan api. Dan solat seseorang di tengah malam, iaitu solat sunat, iaitu solat tahajud atau qiyamul lail. Kemudian Nabi SAW memberikan tambahan faedah lagi dengan bertanya soalan yang kedua, ya, "Mahukah engkau aku jelaskan tentang pokok segala perkara, tiang-tiangnya dan puncaknya?" Lalu Nabi SAW memberikan jawapannya, iaitu pokoknya adalah Islam, tiangnya adalah solat, dan kemuncaknya adalah jihad. Jadi hafalkan keseluruhan 3 perkara yang Nabi SAW sebut untuk keselamatan kita, dan jika beramal dengannya, maka kita akan memiliki kedudukan yang tinggi, yang dekat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemuncaknya nanti di negeri akhirat, Allah akan berikan kita ganjaran syurga, iaitu syurga Firdaus, dan dijauhi daripada azab api neraka yang sekali-kali kita tidak berhajat kepadanya, dan kita minta dijauhkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu akibat seluruh amal-amal yang dilakukan. Ya, sebagaimana yang telah kita sebut, ya, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun." Dan itulah syurga yang diwariskan kepada kamu disebabkan oleh amal-amal perbuatan yang telah kamu lakukan. Ya, amal yang kita lakukan sewaktu kita hidup di dunia. Jadi Allah berikan pembalasan yang setimpal. Allah bagi pembalasan sesuai dengan rahmatnya kepada hamba-hambanya yang dipilih olehnya. Dan kita memohon kepada Allah agar kita termasuk di dalam kelompok tersebut, termasuk di dalam yang mereka-mereka yang mendengar hadis ini khususnya dan beramal dengannya, ya, sehinggalah dia bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sungguh itu merupakan satu kemenangan yang besar. Sehingga Allah Taala menyebut, "Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz." Barang siapa yang dijauhkan daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, sungguh dia memperolehi kemenangan. Baik, sekarang kita menjelaskan bahagian yang terakhir, yaitu persoalan Nabi dan jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan wasiat kemuncak, wasiat penutup, dan wasiat yang paling penting untuk seseorang meraih keselamatan terhadap amalan-amalan yang telah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum ini. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajukan soalan yang terakhir kepada Muaz radhiyallahu an, "Tsumma qala, ala ukhbiruka bimalaki dzalika kulli?" Qultu bala ya Rasulullah. Jadi Nabi SAW bertanya lagi, soalan yang ketiga, Mahukah engkau ya aku jelaskan mengenai hal yang menjaga itu semua, keseluruhan amal-amal yang disebut oleh Nabi SAW tadi? Lalu Muaz pun menjawab, ya. Ya, seperti soalan-soalan sebelum ini. Lalu Nabi SAW pun ya menjawab. Nabi SAW jawab bagaimana? Nabi SAW memegang lisannya. Ya, fa'akhaza bilisani. Ya, Nabi SAW pegang lidahnya. Ya, thumma qala, kemudian bersabda, "Kuffa alaika hadha." Ni, jagalah ni lidah ni. Alaika, atas benda ni. Ya, tengok Nabi SAW ya menunjukkan cara bentuk pelajaran bukan hanya dengan ucapan tapi dengan praktikal. Tunjuk. Jaga lisan ni, pegang lidah ni. Ya, Nabi SAW tunjuk secara perbuatan. Qultu, kemudian aku berkata,
Muaz radhiyallahu an berkata terhadap ujaran Nabi SAW tadi, ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, wa inna lamu'akhazuna bima natakallamu bih. Ya. Adakah kita akan disiksa kerana apa yang kita katakan? Adakah apa yang kita ucapkan ni akan disiksa oleh Allah Ta'ala? Ya. Perbuatan kita tu. Faqal, ya, lalu Nabi SAW pun bersabda, sakilat ka ummuka ya Mu'adz. Ya, semoga ibumu kehilanganmu, wahai Mu'adz. Ya, maknanya ini ucapan yang menunjukkan takjub. Ya, menunjukkan penting ni peringatan. Ya. Kemudian apa kata Nabi SAW setelah menyebut seperti itu? Wahal yakufun nasa finnari ala wujuhihim. Ya. Tidaklah manusia itu tersungkur ke neraka di atas wajah-wajah mereka. Atau ya, Nabi SAW bersabda, au qal ala manakhirihim, atau di atas hidung mereka, maknanya di seri. Ya. Illa hasaidu alsinatihim, melainkan dengan sebab lisan mereka. Jadi Nabi SAW sebut, ya, memberikan penegasan kesimpulan penting, iaitu pesanan, ya, secara tegas. Ya. Fa akhadha bilisani, dia pegang lisan, jaga ni lisan ni. Kufa alaika hadza, ya, jaga, berhati-hati dengan lisan, sebab dia adalah ibu terhadap segala perbuatan tadi yang akan menentukan, ya, amal-amal yang kita lakukan itu, ya, pahala-pahalanya itu akan dapat berkekalan atau terbatal. Ya. Bagi amalan tu dia buat sah dah, solat dan sebagainya, ikut rukun, lulus. Tetapi khawatir nanti pahala, ya, elok-elok Allah dah bagi, tiba-tiba ditarik balik. Sebab apa? Asbab lisan. Jadi hadis ini memberikan satu kesimpulan yang sangat penting. Apa kesimpulan yang sangat penting? Iaitu tentang akibat lisan. Jika tidak dipergunakan dalam hal yang, ya, bermanfaat, yang sesuai dengan syariat, maka ia akan mengakibatkan bencana, mudarat, kerugian kepada pemilik amal-amal tadi. Jadi di antara perkara yang boleh terbatalnya amal, ya, iaitu pahala amal-amal yang dilakukan oleh seseorang, adalah datang daripada lisan. Baik, jadi ini adalah perbahasan tentang kewajipan menjaga lisan. Baik, semua kita ini manusia Allah kurniakan, iaitu lidah. Lidah yang dikawal oleh dua bibir, kemudian dibantu dengan gigi-gigi dia, dan dibantu dengan air liur yang ada di kawasan mulutnya sampai ke rongga tengkuknya. Kesemua ini bersatu padu untuk membantu lisan supaya dia boleh berprestasi dan berfungsi. Dan lisan merupakan anggota yang paling aktif, ya, yang paling aktif yang ada pada tubuh badan manusia. Dan sebagaimana yang telah kita sebut, ya, di antara sifat utama lisan berbanding dengan sifat anggota tubuh badan yang lain, iaitu dia memiliki, ya, kelebihan dan keutamaan berbanding dengan anggota yang lain. Apa kelebihan yang dia miliki lisan ini, iaitu lidah? Iaitu dia paling bebas beraksi dan berprestasi atau beraktiviti. Dia tidak ada had sempadan, dia tidak ada limit. Dan dia, bila dia nak beraksi, tak perlu banyak tenaga. Ya, dan dia boleh berprestasi, beraktiviti, berfungsi dalam apa keadaan pun. Ketika dia berdiri, dia duduk, dia berbaring, ya, ketika dia bergerak, ketika dia diam, ya, ketika tubuh badan itu diam atau bergerak, ketika tubuh badan itu pemiliknya bersendirian, atau ketika di keramaian, semuanya dia boleh beroperasi tanpa sebalang halangan. Dengan syarat perkara-perkara yang mendukung dia tadi wujud. Apa dia tadi? Ya, bibirnya boleh digerakkan, lisannya boleh digerakkan, dan air liur yang ada di dalam mulutnya berfungsi. Sebab, ya, ini di antara perkara yang penting untuk mendukung dia boleh berbicara. Kalau air liurnya kering, tak boleh berbicara dia, tak keluar suara.
Kalau bibirnya tidak boleh dibuka, tak boleh juga dia berfungsi sebab tak keluar suara. Begitu juga lidahnya jika tidak boleh bergerak mengikut rentak bahasa yang ataupun ayat yang akan dikeluarkan, tak boleh dia. Ini saja faktor penghalang dia. Ya. Sebab itu orang yang bisu tak boleh berbicara. Ya. Dan begitulah. Jadi Allah berikan satu keistimewaan yang sangat besar kepada lidah. Dan kita mengetahui bahawa manusia di antara perkara yang paling banyak dia lakukan sehariannya adalah berbicara. Dan berbicara adalah bentuk komunikasi yang mendominasi kehidupan manusia untuk dia menyampaikan, meluahkan apa saja yang dia ingin sampaikan kepada seseorang. Untuk memaklumkan, untuk memberitahu. Segala informasi itu datang menerusi lisan. Ya. Dan ia ditangkap dengan deria telinga, dapat didengar. Dan pada hari ini, lisan dan tulisan berjalan seiringan. Maknanya sekarang tulisan mewakili fungsi lisan. Jadi bila kita sebut lisan, termasuk padanya adalah tulisan. Jadi hadis ini memberikan faedah dan peringatan yang sangat agung, yang sangat besar, iaitu the most urgent action today for each of us adalah guard our tongue. Jaga lisan kita. Beware of your tongue. Berhati-hati dengan lisan anda. Restrain your tongues. Restrain or restore your tongues. And also be extra careful of your writings. Dua benda ni sangat urgent. Sebab itu wajib kita menjaganya. Wajib kita teliti dengannya. Kenapa? Nabi SAW dalam hadis yang lain menyebut aktsaru ma yudkhilun nasan nar. Perkara yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam neraka. Apa dia? Iaitu dua. Al-ajwafan. Iaitu al-famu wal farju. Dua perkara yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam neraka, iaitu dua hal. Mulut dan kemaluan. Mulut. Sebab itu Nabi SAW di dalam hadis yang lain menjelaskan kepada kita. Idza asbaha ibnu Adam, apabila anak Adam tu mendapati pagi hari, berpagi-pagi pada setiap hari, macam kita bangun tadi ni. Bila kita bangun pada pagi tadi, apa yang berlaku? Fa innal a'dha'a kullaha tukaffirul lisan fatakul. Seluruh tubuh anak Adam tu mengadu. Mengadu atau tunduk pada lisan. Dia mengadu kepada lisan. Bila kita bangun setiap pagi, seluruh anggota badannya mengadu kepada lisan sambil berkata. Seluruh anggota badan ni mengadu kepada siapa? Mengadu kepada lisan. Kita tak dengar. Tapi itu dikhabarkan oleh Nabi SAW, maka kita percaya seluruh anggota tubuh badan kita berbicara. Mengingatkan, maknanya mengadu tu mengingatkan pada lisan. Apa yang diperingatkan oleh seluruh anggota tubuh badan yang lain terhadap lisan? Ittaqillaha fina. Bertakwalah engkau kepada Allah bersama kami. Semuanya berpakat, muafakat bagi nasihat, bagi peringatan. Reminder, strong reminder, early of the day, every morning. Fa innama nahnu bika. Fa innama nahnu bika, sesungguhnya kami bersama engkau. Fa inistaqamta istaqamna. Andai kata engkau baik, maka kami pun baik. Maknanya jika engkau lurus, kami pun lurus. Jika engkau benar, kami pun benar. Jika kau baik, kami baiklah. Sebab yang lain tu pat turut. Anggota tubuh badan yang lain tu pat turut pada lisan. Lisan ni as a commander. Commander bagi arahan. Memang lisan yang bagi arahan. Maju, undur, buat, lakukan itu, lakukan ini. Wa ini wajazta wajazna. Namun jika engkau menyimpang, maka kami pun ikut menyimpang. Jika engkau bengkok, kami pun bengkok. Ni Nabi SAW ingatkan pada kita. Tengok, bahasa tubuh badan ni rupanya ada. Dia berbicara. Dia memberikan peringatan. Kalau kamu lurus, wahai lisan, kami pun lurus. Sebab apa? Lisan tu adalah ketua bagi arahan. Dan ini menunjukkan betapa besarnya hal yang berkaitan dengan lisan. Sebab itu Nabi SAW mengingatkan kita, la tuksirul kalami bi ghairi zikrillah. Janganlah kamu memperbanyakkan perbicaraan, percakapan
selain untuk mengingati Allah. Fa inna kasratal kalami bighairi zikrillahi qaswatun lil qalbi. Ya, kerana banyak melakukan perbicaraan selain daripada mengingati Allah akan menyebabkan kerasnya hati. Jadi lisan ni sangat berkairat, very closely related dengan hati. Ya. Tu. Wa inna abdan nasi minallahil qalbu alqasi. Sesungguhnya ya, orang yang paling jauh dari Allah Azza wa Jal adalah orang yang hatinya keras. Jadi kesimpulan daripada dua hadis ini dan hadis yang terakhir yang kita sebut, iaitu banyak berbicara boleh mematikan hati. Ya, banyak berbicara boleh mematikan hati. Jadi cuba kita lihat secara realiti. Ya, ramai orang dia mampu melakukan seluruh ibadah yang disebut oleh Nabi SAW tadi. Menunaikan yang wajib, solat wajib, ditambah dengan solat sunat. Menunaikan puasa wajib, ditambah dengan puasa wajib. Ya, mengeluarkan zakat. Ya, sedekah yang wajib, kemudian diiringi dengan sedekah yang sunat. Menunaikan haji. Dan pelbagai amal ibadah. Rajin dia membaca Al-Quranul Karim. Rajin dia berzikir kepada Allah SWT tanpa henti. Ya, dia atur hidup dia mengikut sunnah Nabi SAW. Namun ada satu perkara yang ramai di antara mereka gagal. Apa dia? Iaitu menjaga lisan. Sebab itulah lisan ni banyak orang dia baik, Masya Allah, soleh, bagus muamalahnya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi dia gagal dalam bab yang berkaitan dengan lisan. Dan ini digambarkan oleh fakta yang disebut oleh Nabi SAW. Ya, Nabi SAW pernah menjelaskan tentang kisah seorang wanita yang solehah. Ya Rasulullah, inna fulanata tuzkaru min kasrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha ghaira annaha tu'zi jiranaha bilisaniha. Ya. Ini hadis menjelaskan tentang kisah ada seorang lelaki berkata kepada Nabi SAW. Ya. Sesungguhnya fulana, inna fulanata, disebutkan seorang wanita. Tuzkaru min kasrati salatiha. Ya, disebut tentang kehebatan seorang wanita, dia ahli ibadah. Dia banyak mengerjakan solat dia. Ya, bukan setakat solat. Wasiyamiha, puasa, bukan setakat puasa. Wasadaqatiha, ya, dan bersedekah. Ini kan sama ni dengan hadis Nabi SAW yang menyebutkan amal-amal itu tadi. Ya, puasa, solat, bersedekah. Tapi ada satu perkara yang dia buat, ya, yang tak elok. Apa dia? Iaitu dia menyakiti tetangganya dengan lisannya. Bilisaniha. Lalu Nabi SAW langsung saja menyebut, qal hiya finnar. Ya, dia masuk neraka. Padahal amal-amal yang dia lakukan itu adalah amal yang besar. Ya, di sisi Allah SWT. Namun dia telah melakukan satu perkara yang mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala. Iaitu menyakiti jiran. Ya, menyakiti jiran. Ya. Dan ini ada hal yang berkaitan dengan hak-hak sesama manusia. Ya, dia langgar dia. Ya, lisannya tak terjaga, kasar. Barangkali dia menghina jirannya, menyakiti hati jirannya, dan sebagainya. Jadi ini adalah bencana lisan. Dan dalam hadis banyak sekali Nabi SAW menyebut tentang betapa hendaklah kita memastikan lisan kita dijaga dengan sebaik mungkin. Sebab lisan ini kata para ulama, lisan itu adalah syurga atau neraka kamu. Jadi neraka atau syurga kita di dunia ini disebut berkaitan dengan lisan. Sebab apa? Lisan itu penentu mutamat. Iaitu lisan adalah amalan anggota zahir yang paling utama. Adapun hati tak kelihatan, dia adalah amalan batin yang paling utama. Ya. Jadi saling berkait. Kalau hati perkara yang hanya Allah Ta'ala saja yang mengetahui. Ya, dan hati adalah kunci terhadap segala-galanya. Dan dia adalah kunci kebahagiaan atau kesengsaraan seseorang. Ya.
Jadi kalau kita nak mengubah hidup kita, nak menjadi seorang yang meraih kebahagiaan, ubah hati kita. Bersihkan hati kita dengan sifat-sifat terpuji dan keluarkan segala sifat-sifat yang tercela. Yang manakala our external body parts, anggota tubuh badan kita yang luar, yang zahir, maka lisan itulah yang paling important, the most important and the most dangerous. Yang paling penting dan yang paling berbahaya kalau tidak dikendalikan sesuai yang telah ditetapkan oleh syariat. Sebab itu Nabi SAW mengingatkan kita, la yastaqimu imanu abdin, iman seseorang tak akan lurus, hatta yastaqima qalbuhu, sehinggalah hatinya lurus. Tu ingat, iman seseorang tak akan lurus, tak akan betul, kecuali hatinya lurus, hatinya betul. Wala yastaqimu qalbuhu, dan tak akan lurus pula hati seseorang hatta yastaqima lisanuhu, sehinggalah lisannya pula lurus. Nampak ni? Ni kaitan sangat close. Satu anggota yang mewakili dalaman, satu lagi anggota yang mewakili luaran. The representative of ourselves in term of our attitude, our habit, our action. Penting. Kemudian Nabi SAW menyebutkan, wala yadkhulul jannata, dan seseorang itu tak akan masuk ke dalam syurga, wala yadkhulul jannata rajulun la ya'munu jaruhu biwa'iqah. Seseorang itu tak akan dapat masuk syurga selagi mana jirannya tak rasa selamat daripada lisannya. Ni kan berkaitan dengan hadis tadi. Contoh wanita yang dihumbankan ke dalam neraka. Nabi SAW bagi contoh dengan jiran. Sebab apa? Jiran tu adalah rakan dekat yang paling dekat dengan kita untuk berbicara, lawan bicara. Jadi kiaskanlah kepada yang lain-lain. Bukan bermakna dengan jiran saja, tak. Dengan sesiapa saja. Kalau lisan kita laser, lisan kita tiada batasan, menghumbarkan perkataan-perkataan yang mendatangkan sakit hati, perkataan-perkataan yang menghina, mencela, mengutuk, merendahkan, menghukum, tanpa alasan yang munasabah, maka sungguh dia tak akan masuk ke dalam syurga. Nabi SAW sebut, wala yadkhulul jannah rajulun la ya'munu jaruhu biwa'iqah. Jadi iman tak akan lurus jika hati tak lurus. Hati tak lurus jika lisan tak lurus. Jadi closely interrelated. Maka hadis ini juga menjelaskan tentang kewajipan untuk kita, iaitu melakukan dua kerja, dua perkara, dua tugas. Iaitu satu, melakukan tazkiyatun nafs, iaitu membersihkan hati, membersihkan jiwa. Yang kedua, iaitu membersihkan ucapan-ucapan yang keluar daripada lisan. Pastikan lisan yang keluar daripada ucapan yang keluar daripada lisan kita adalah ucapan-ucapan yang mendatangkan manfaat. Apa saja ucapan yang mendatangkan manfaat sudah tentu kita makruf. Perkara-perkara yang mendatangkan faedah. Lisan digunakan untuk mengingati Allah, berzikir kepada Allah, membaca Al-Quran, mengeluarkan perkataan-perkataan yang baik, mengajak manusia kepada kebaikan dengan cara yang penuh hikmah, tidak dengan cara yang kasar, tidak cara yang tak dibenarkan dan seumpamanya. Ini semuanya adalah tentang baiknya ucapan seseorang. Jangan sekali-kali digunakan lisan itu yang mendatangkan dosa, bahkan boleh membawa kepada kesyirikan dengan ucapan-ucapan yang dilarang. Seperti apa? Seperti dia gunakan lisan dia untuk memohon kepada orang yang telah mati. Seperti dia memohon kepada syaitan, jin dan seumpamanya, yang mereka itu tidak mampu untuk memenuhinya. Seperti mereka memuji yang dilarang. Sepatutnya yang boleh dipuji hanya puji pada Allah, tapi mereka ghulu dalam memuji kepada manusia yang tak sepatutnya mereka ucapkan. Kerana Tuhan lah maka hidup saya senang. Kerana Tuhan lah, Tuhan semua Tuhan. Dia tak sebut kerana Allah Ta'ala lah maka menerusi Tuhan, maka saya dapat juga kebahagiaan dan sebagainya. Termasuk menuduh orang-orang yang baik-baik melakukan zina, seperti berbohong, mengumpat,
mengadu domba, ya, melaknat, mencaci maki, dan banyak lagi, ya, perkara-perkara yang dilarang. Ya. Jadi ini adalah peringatan-peringatan yang sangat penting yang disebut oleh Nabi SAW. Jadi hendaklah kita teliti, ya, terhadap lisan kita. Sebab itu di dalam hadis banyak sekali dijelaskan tentang bencananya, ya, tentang lisan. Contoh, ya, Nabi SAW menjelaskan tentang, ya, beberapa peringatan penting tentang kewajipan kita menjaga lisan, ya, kerana jika tidak akan membinasakan. Contoh, Nabi SAW menyebut tentang ciri seorang mukmin. Ciri seorang mukmin yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Laisal mu'minu bit-ta'ani walal la'an. Orang mukmin itu bukanlah orang yang suka mencela. Ya, dia juga bukan seorang yang suka melaknat. Walal fahish, ya, berkata keji. Walal badhi, dan berkata kotor. Ni, ya, ciri seorang muslim yang mukmin, yang beriman dan bertakwa kepada Allah, baik lisan dia. Ya, dan Nabi SAW bukan seorang mukmin yang suka mencela, ya, suka melaknat, suka berkata keji dan berkata kotor. Ya, dan hari ini banyak orang terjerumus ke dalamnya. Ya, dengan kata-katanya yang boleh didengar atau menerusi penulisan-penulisannya. Dan itu menggambarkan akhlak yang sangat buruk. Dan sungguh orang seperti itu, ya, berada di dalam kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tengok dalam bab mencela apa kata Nabi SAW. Sebab ini semua perbuatan lisan. Sibabul muslim, yang mencela seorang muslim, fusukun, adalah kefasikan. Wa qitaluhu kufrun, dan membunuhnya adalah kekufuran. Tengok, mencela seorang muslim, dia adalah kefasikan, iaitu amalan yang sangat dibenci oleh Allah, mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala. Dan ini banyak berlaku di dalam segala lapangan kehidupan, ya, sehingga masuk dalam jurusan agama. Sehingga bila berbeza pandangan, ya, dia tidak menegakkan hujah untuk membalas hujah lawan, tapi apa yang didatangkan dengan celaan-celaan, kutukan-kutukan, hinaan-hinaan, bahasa yang berbentuk, ya, berbentuk kasar, menggunakan istilah-istilah yang tak patut digunakan. Ya, apatah lagi orang yang sedang dia bicarakan itu, ya, orang yang memiliki, ya, kedudukan, orang yang memiliki, ya, usia yang lebih tua daripada dia, tapi dia menggunakan bahasa-bahasa yang tak sepatutnya. Inilah buruknya akhlak seorang. Sebab itu, ya, seseorang itu dapat dinilai dirinya, jati dirinya, akhlaknya dengan ucapan-ucapan yang dia keluarkan. Ya, ucapan yang dikeluarkan itu adalah menjelaskan tentang pribadi seseorang. Sebab itu kata Nabi SAW, innaka, ya, lan tazala saliman. Ya, engkau akan sentiasa berada di atas keselamatan. Kau akan selamat. Innaka, ya, lan tazala saliman. You will be continue to be safe. Tu. Anda akan sentiasa berada dalam keselamatan. Bila? Ya, masakatta. Ya, as long you are quiet. Selama mana anda diam. Kita ni akan selamat bila kita diam. Benar kata Nabi SAW. Faiza takallamta, ya. Tapi bila anda bercakap, but if you speak, ya, bila anda bercakap apa jadi? Kutiba laka au alaika, maka akan ditulis apa yang kau ucapkan, ya, apa yang kau ucapkan, ya, sama ada kebaikan atau sebagai dosa kau. Bila kita mula dah start bercakap, maka akan dicatat. Ya, siapa yang mencatat? Itu ingat, ada malaikat yang mencatat. Sama ada itu mendatangkan kebaikan bagi engkau atau mendatangkan mudarat. Jadi berhati-hati dengan percakapan. Ya, when you start speak, whatever, it will be written for you or against you. Ini Nabi SAW yang sebut. Ingat ni kaedah nak jaga lisan. So restrains our tongue. Ya, restore, beware, on hold dan sebagainya. Dan Nabi SAW juga sebut la'nul mu'min qatli, ya, qatli, ya, melaknat seorang mukmin, ya, adalah seperti membunuhnya. Ya, sebab itu berhati-hati dengan lisan, jangan asal sedap mulut sahaja. Berfikir. Ya, sebab itu Nabi SAW memperingatkan kita dalam hadis yang banyak, kita sebut beberapa hadis. Innal abda la yatakallamu bil kalimati
yanzilu biha finnar. Sesungguhnya seseorang itu mengatakan sesuatu ucapan ya, yang menyebabkan ia terjerumus. Ya. Innal abda la yatakallamu bil kalimah yanzilu biha finnar. Seorang itu dia akan dijerumuskan ke dalam neraka asbab dengan dia mengatakan suatu ucapan. Satu ucapan aja. Ya, ab'ada ma bainal masyriq wal maghrib. Dihumbankan ke dalam neraka sejauh antara timur dan barat. Satu perkataan. Bayangkan satu hari berapa banyak perkataan yang kita ucapkan yang tak terhitung. Sebab itu teliti dan berhati-hati. Berhati-hati, extra careful. Dan kita sebut dah, bila sebut lisan termasuk dalamnya apa? Tulisan. Dan hari ini barangkali dosa yang banyak adalah menerusi tulisan. Jadi jangan asal berbicara, jangan asal berkomentar. Ya, jangan asal berkomentar. Sebab bila lisan sudah mengeluarkan suaranya, dia tidak boleh masuk kembali ke dalam pengucapnya. Bila tulisan sudah kita tulis, dia sulit untuk diiris, untuk dipadamkan. Apatah lagi kita memberi komentar di dalam Facebook khususnya, di dalam YouTube khususnya. Ya, sekarang kalau kita lihat komentar terhadap orang yang berkuliah, kita boleh berkomentar. Ya, dengan syarat komentar kita itu mendatangkan fakta. Kita boleh tidak bersetuju. Ya, tetapi hendaklah didatangkan fakta. Sebab itulah Allah Ta'ala mengajar kita. Ya, apabila kita berbeza pandangan, maka datangkan dalil. Ya, dalil yang ditegakkan di atas qala Allah wa qala Rasul. Jika kita tidak bersetuju, jangan sekali-kali kita menggunakan perkataan-perkataan yang dilarang. Sebagaimana yang telah kita sebut hadis-hadis tadi. Sehingga menyebabkan kita nanti menyesal di negeri akhirat. Yang menyesal, pasti orang yang menyesal adalah orang yang apabila dihisap di negeri akhirat, ya, dia mendapat kemurkaan dan dihumbankan ke dalam neraka. Sebab satu perkataan, ni hadis disebut, satu perkataan. Jadi hendaklah dia teliti. Ya, contoh, Allah ajar kita adab di dalam berbicara. Ya, contohnya orang yang berdakwah umpamanya. Allah sebut, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Ya, tu inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah perintahkan, ini ucapan yang baik. Serukanlah manusia pada jalan Rabbmu dengan hikmah. Ya, hikmah itu adalah meletakkan sesuatu di tempatnya. Menjelaskan sesuai dengan apa yang Allah perintahkan. Dan pelajaran yang baik. Dengan contoh-contoh. Ya, dan bantahlah mereka dengan cara baik. Ini berbantah-bantahan adalah biasa. Berbeza pandangan adalah biasa. Tapi yang luar biasa apabila tidak mendatangkan fakta atau dalil. Ya, di dalam menjawab balas. Tapi apa yang dia gunakan adalah kutukan, hinaan, celaan. Menggunakan perkataan-perkataan yang akan membahayakan dia di negeri akhirat nanti. Ya, contoh, dia tidak ada hujah, dia guna kaedah character assassination. Pembunuhan karakter. Ya, dengan menggunakan perkataan-perkataan yang tak layak bagi si pengucap tu, dia seorang Muslim. Kerana itu merupakan buruknya akhlak. Contoh, orang-orang yang tidak bersetuju dengan sesuatu pandangan, maka dia memberikan pelbagai gelaran dengan gelaran-gelaran yang buruk. Ya, contoh dia kata bahlul lah. Ya, apa perkataan kasar yang disebut? Ya, bongok lah. Tu. Ya, macam-macam istilah yang tidak syar'i, yang tak sepatutnya. Menatang lah, ya, laknat lah. Ini semuanya ada nilai nanti di negeri akhirat di sisi Allah Ta'ala. Di dunia kamu bebas untuk berbicara, ya, sesuai dengan hawa nafsu. Orang yang memiliki pribadi yang mulia, mereka tidak akan menggunakan bahasa-bahasa tersebut. Jika mereka tak setuju, mereka akan datangkan dalil. Qala Allah wa qala Rasul. Dan juga perkataan para ulama-ulama yang dijadikan rujukan, ulama muktabar. Ya, sebab itulah caranya untuk kita mencari kebenaran. Dan Nabi SAW, Allah Ta'ala dah sebut, wajadilhum billati hiya ahsan. Ya, dan berjidallah, berdebat, berbahas. Ya, kemudian ada orang sehingga menggunakan perkataan-perkataan yang sangat membinasakan dia. Ya, kadang-kadang guna perkataan kasar, contoh, dengan izin. Ya, mak engkau, bapak engkau, sampai begitu ditulis. Ya, datuk engkau, nenek engkau.
Ini sebab satu perkataan nanti di negeri akhirat dia pasti akan menyesal. Kerana Nabi SAW ingat dah, akan dihumban ke dalam neraka. Kerana ini dosa yang tak akan ditinggalkan oleh Allah Ta'ala sesama makhluk. Dan bagaimana dia nak menghapuskan dosa itu? Jika dia tidak bertemu dengan orang yang dia tuduh, yang dia cela, yang dia hina, yang dia rendahkan tadi, yang dia maki itu. Ya. Jangan jadikan itu tabiat kita. Kerana kita pasti akan menyesal. Nanti seluruh amal-amal yang kita bawa di hadapan Allah akan diberikan kepada orang yang kita hina. Maka akhirnya jadi apa? Jadilah muflis. Apatah lagi kadang-kadang celaan kita tu bukan hanya kepada orang yang kita cela. Bahkan boleh ya, secara tidak sedar kita mencela Nabi SAW. Kita mencela Allah Ta'ala. Asal kita nak cela orang tersebut. Bahkan dilarang sebenarnya untuk mencela. Tapi disebabkan emosinya, ya, disebabkan buruknya akhlak, ya, buruknya lisan, sebab hatinya, ya, hatinya sakit, maka dia mengumbarkan perkataan-perkataan yang nanti dia pasti akan menyesal. Contoh. Ada orang yang tidak bersetuju dengan seseorang yang mendatangkan dalil, yang menjelaskan tentang ketegasan, wajib berpegang teguh dengan tauhid, meninggalkan syirik, wajib berpegang teguh dengan sunnah Nabi SAW, ya, dan meninggalkan segala bentuk kebidahan. Maka dia tuduh orang itu apa? Ya, dia tuduh Wahabi. Dan yang lebih kasar di antara mereka itu sebut apa? Lagi jahat lisan dia sebut apa? Wahabiyun. Masya Allah, beraninya dia membuat celaan seperti itu. Dan ini bukan akhlak orang yang berilmu. Ya. Dia kena ingat, sebenarnya istilah perkataan itu adalah memiliki ya, maksud yang sangat besar. Kerana Wahabi itu adalah diambil daripada perkataan Al-Wahhab, nama Allah. Salah satu nama Allah adalah Al-Wahhab. Ya. Orang nak menjatuhkan, dia nak menghalang manusia daripada apa yang dibawa oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah. Ya. Dengan kita mengambil kira tentu ada kesalahan, ya, dan ada kebenaran. Maka jangan sekali-kali kita menghinanya dengan memberi gelaran seperti itu. Sebab khawatir bukan dia yang dihina. Memanglah menghina dia. Ya. Yang dihina sebenarnya Allah Ta'ala. Sebab nama Al-Wahhab itu Muhammad bin Abdul Wahab. Wahab itu adalah salah satu nama Allah. Al-Wahhab. Kemudian ditambah lagi dengan bentuk penghinaan Biul. Wahab Biul. Ini kan nanti dia akan bertanggungjawab di hadapan Allah. Ini bukan cara orang yang berakhlak, orang yang berilmu di dalam berbahas. Ya, orang yang berilmu berakhlak, dia tak akan menyerang karakter seseorang. Dia tak akan mencari celah. Oh, kamu bab ni pun tak tahu, tak pandai nak berbicara. Tak, dia akan datangkan menerangkan kesalahannya di mana jika dia tidak bersetuju. Maka orang tersebut mempunyai hak untuk mempertahankan dirinya dengan mendatangkan dalil. Inilah dilakukan oleh ulama-ulama Rabbani. Mereka tidak menyerang sekali-kali pribadi. Ciri khas mereka adalah dengan mendatangkan fakta. Kenapa? Mereka mencontohi Nabi SAW. Nabi tak pernah menyerang pribadi seseorang. Hatta orang kafir, Nabi SAW tidak pernah menghina mereka. Yang menghina Nabi SAW adalah orang kafir. Nabi SAW tak memalas hinaan mereka. Ya, bahkan Nabi SAW bercakap dengan lemah lembut. Bahkan sampai tahap ekstrim memberikan peringatan yang keras. Dengan firman Allah. Ya, dengan peringatan daripada Nabi SAW. Bukankah Nabi SAW itu contoh teladan kita yang terbaik dalam berbicara, dalam berbeza pandangan? Kenapa kita menggunakan hawa nafsu? Yang akhirnya membinasakan. Ya, orang yang mengungkapkan perkataan-perkataan seperti tadi itu, dia puas hati. Lega dia. Rasa nikmat. Kenapa? Ya, kerana dia berpuas hati dengan ucapan dia. Tapi tanpa memikirkan risikonya di negeri akhirat. Ya, semoga Allah mengampunkan orang-orang yang memiliki ucapan itu. Supaya dia kembali kepada Allah Ta'ala dengan ucapan yang baik. Supaya dia tidak menyesal nanti di negeri akhirat. Ya, jika kita tidak bersetuju, kita sampaikanlah fakta dan data. Bukan kita menghina, merendah-rendahkan, mencaci maki, mengutuk. Ya, apatah lagi orang yang sedang kita bicarakan itu adalah orang yang lebih berusia daripada kita. Nabi SAW melarang sama sekali. Ya, sebab itu, ya, hendaklah kita berakhlak di dalam ya, lisan kita. Jadi, bab yang berkaitan dengan lisan ini sungguh dia adalah perkara yang sangat besar. Ya, sehingga para ulama kita dari zaman ke zaman mengarang pelbagai kitab khusus untuk menjelaskan kepada kita agar kita menjaga lisan. Jadi bagaimana kita ya untuk selamat daripada terperangkap di dalam kebinasaan lisan ini? Ya, jadi Nabi SAW mengajar kepada kita. Di antaranya kita telah belajar pada hadis yang sebelum ini, hadis yang ke-15. Jadi di antara cara yang paling efektif yang diajar oleh Nabi SAW untuk kita selamat dengan lisan,
supaya lisan kita hanya dipergunakan untuk jalan-jalan kebaikan. Yang pertamanya adalah diberi dua pilihan saja, iaitu berkata baik atau diam. Ingat lagi hadis yang ke-15. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman pada Allah dan negeri akhir, hendaklah dia berkata baik atau diam. Berkata baik adalah yang mendatangkan manfaat di sudut dunia, di sudut akhirat. Kerana kita akan bertanggungjawab di atas setiap patah perkataan kita nanti di negeri akhirat. Dan hendaklah kita takut, ingat, aktsaru ma yudkhilun nasan naran ajwafan al-famu wal farad. Yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam neraka adalah dua hal, mulut dan lisan. Bagaimana kalau orang yang telah kita hina, kita kutuk, kita tuduh, kita umpat dia, kita cela dia, orang tersebut telah meninggal. Macam mana kamu nak selamat nanti di negeri akhirat? Kamu bertaubat pun Allah tak terima. Sebab itu berkaitan dosa sesama manusia. Ni kan sulit ni. Telajak perahu boleh diundur, telajak lisan buruk binasa. Binasa badan kita. Kerana santan pulut binasa, kerana lisan badan binasa. Orang tua-tua kita dah ingatkan. Sebab tu dulu orang tua-tua mengajar sangat kita tentang sopan santun dari segi ucapan. Tapi sekarang nampaknya ini di antara akhlak yang hilang, yang kian terhakis. Cuba lihat buktinya di dalam komentar-komentar banyak. Di dalam Facebook, di dalam YouTube. Bila dia tak bersetuju dengan orang yang dia tidak bersetuju, dia bukakan perkataan-perkataan yang tak sepatutnya, yang akan merugikan dia di negeri akhirat. Apatah lagi kita yang berjalan, yang mengajak manusia kepada Allah, dengan mendatangkan qala Allah wa qala Rasul, lebih aula menunjukkan contoh. Jangan sekali-kali kita seperti mereka, membalas ucapan-ucapan buruk mereka itu, kerana nanti kita sama saja dengan mereka. Sebab itu Nabi SAW mengajar, balaslah keburukan dengan kebaikan. Sebagaimana Nabi SAW bentuk lisanul hal, dakwah hal Nabi SAW. Yahudi itu wanita ganggu Nabi SAW dalam perjalanan ke masjid, letak duri, letak macam-macam. Bila dia sakit, Nabi SAW datang ziarah dia. Padahal kalau kita dengar dia sakit, alhamdulillah, pengacau aku tu dah sakit, mudah-mudahan cepat mati. Tapi Nabi SAW tidak demikian. Nabi SAW datang menziarahinya. Akhirnya masuk Islam dia dengan kebaikan akhlak. Jadi orang yang berbicara buruk dan lisan ni sebenarnya dia ada satu masalah. Satu masalah hati, satu masalah mental. Mental illness and heart illness. Jadi kalau kita orang yang mengetahui, maka kalau kita layan, maka kita juga termasuk dalam kelompok itu. Kena penyakit mental illness, heart illness. Akhirnya kita berada di jurang kehancuran. Jadi life goes on, just proceed. Don't bother. Don't be busy with those person because they are toxic person. Mereka orang yang berpenyakit, perlu dirawat. Rawatan terhadap orang seperti itu tak payah tidak balas. Life goes on, just explain, just terangkan. InsyaAllah mudah-mudahan satu hari nanti mereka akan diberikan hidayah oleh Allah Ta'ala. Semoga Allah berikan hidayah kepada orang-orang yang mengumbarkan perkataan-perkataan yang merugikannya di negeri akhirat, supaya dia bermuhasabah diri. Jika dia boleh tidak bersetuju, kita setiap manusia boleh berbeza pandangan, boleh tidak bersetuju. Tapi yang tak dibenarkan adalah mencela, menghina, mengutuk, memfitnah, mengadu domba, mengeluarkan perkataan-perkataan yang tak sepatutnya. Seperti mengatakan seorang celaka kamu dan sebagainya. Tujuan dia sebut celaka tu apa? Untuk bentuk menghina. Tanpa didasari oleh landasan-landasan syariat. Jangan sekali-kali menggunakan perkataan-perkataan yang membinasakan seorang. Dan Nabi SAW sebagaimana yang telah kita sebut, melarang mencela, mencaci, meremehkan seorang mukmin. Bahkan Allah Ta'ala peringatkan kita dalam bab yang berkaitan dengan lisan ini. Dalam surah Al-Hujurat ayat 11. Ya ayyuhalladzina amanu la yashar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ni
ayat penyelamat bagi kita. Wahai orang yang beriman, Allah seru pada orang yang beriman, janganlah seseorang di antara kamu menguluk-ulukkan orang lain. Itu kan lisan. Boleh jadi orang yang kamu uluk-ulukkan tu lebih baik daripada orang yang menguluk-uluk, mengutuk, menghina, mengata, melabelkan seseorang. Ya, nanti akan balik pada dia kalau sifat itu tidak ada padanya. Ini yang paling kita khawatir. Seperti orang yang melempar bola ke cermin, melantun balik ke dia. Balik ke dinding macam bola main tenis tu. Balik, lontar ke dinding, kena balik dia. Lagi kuat lagi sakit dia. Kemudian Allah menyebut, janganlah para wanita menguluk-ulukkan wanita yang lain. Boleh jadi wanita yang diuluk-ulukkan itu lebih baik daripada wanita yang diuluk-ulukkan. Janganlah kamu mencela diri kamu sendiri. Janganlah kamu memanggil dengan gelar yang buruk. Nampak? Gelar ni ada yang syar'i yang boleh digelarkan. Ya, contoh ahlul bid'ah boleh. Ya, tapi disebut secara umum. Ya, ini orang-orang yang memiliki ilmu, boleh masuk ke dalamnya menjelaskan. Ya, dengan dalil-dalil. Ya. Tapi memberi gelar buruk yang seperti tadi contohnya, menyebut Wahabiyul, ini berbahaya. Dari dua jurusan. Satu, gelaran itu tidak ada pada dia, dan satu lagi, itu adalah nama Allah. Jadi berhati-hati, jangan bermain-main. Contoh, orang nak menghina seorang, alah alim sangatlah berjanggut, mana ada janggut tu alim lah. Dia sebenarnya nak hina, nak kutuk, nak menjatuhkan orang tersebut, tapi sebenarnya dia menghina siapa? Menghina Nabi SAW. Sebab apa? Berjanggut itu adalah sunnah Rasulullah SAW. Banyak ni orang yang mencela sunnah Nabi SAW. Sebenarnya dia bukan mencela, bukan hanya mencela pelakunya itu, tapi sebenarnya dia telah mencela Nabi SAW. Bayangkan ni, ya, betapa besarnya dosa di sisi Allah. Di dunia dia rasa seronok, nikmat mencela orang, tapi di negeri akhirat, maka tuailah hasil celaan kamu itu dengan dihumbankan ke dalam neraka. Waliyazubillah. Kemudian Allah menyebutkan lagi, seburuk-buruk panggilan adalah panggilan yang buruk kepada orang yang telah menyatakan diri beriman. Nampak ni? Ni mengutuk, menghina ni, melabelkan orang. Ya. Allah larang, jangan panggil panggilan yang buruk-buruk, yang tidak syar'i. Ya. Barang siapa yang tidak mau bertobat, maka mereka adalah orang yang anaya. Siap diri kamu nanti. Kamu menganiaya orang, di negeri akhirat kamu akan, ya, tak teranaya kamu. Sebab Allah dia maha adil. Kamu akan tuai hasil penginayaan kamu dulu di dunia terhadap orang. Ya, benci macam mana pun, marah macam mana pada seseorang, tahan lisan. Ungkapkan perkataan-perkataan yang baik, yang syar'i. Itu adalah akhlak yang mulia. Ya, jika kamu berterusan di dalam keadaan itu, kamu akan menjadi orang yang muflis di negeri akhirat. Ingat lagi hadis tentang siapa yang muflis. Atadrunal muflis, tahu tak kamu siapa orang muflis? Para sahabat kata adalah, ya, orang yang muflis di sisi kami, tak ada duit, tak ada harta. Man la dirhama, ya, wala mata. Tapi Nabi SAW sebut apa? Sesungguhnya orang yang muflis itu nanti mereka datang, ya, dengan membawa banyak pahala, bisolamin, bisiyamin, wazakatin dan sebagainya. Tapi pada masa sama banyak buat dosa. Dosa apa? Yang pertama, mencela, menghina, mengutuk, mengata orang, merendah-rendahkan orang. Itu semua-semuanya adalah dosa lisan nombor satu. Kemudian menzolimi orang, memukul orang. Mentang-mentang dia ada kuasa, dia pukul orang, dia gangster, bully orang, mengambil harta orang tanpa hak, dan berbagai lagi. Maka apa akibat dia nanti bila diadili di hadapan Allah? Ya, pahala dia tu dipindah pada orang yang dia kutuk, yang dia hina. Apatah lagi orang yang dia hina itu adalah orang yang telah meninggal dunia. Lagi berbahaya. Yang paling berbahaya menghina orang yang telah meninggal dunia, menuduh yang tidak-tidak, yang dia berlepas diri daripadanya. Sebab apa? Sebab dia tak boleh mempertahankan diri dia lagi. Ya. Jadi ingat, menghina, mencela, mengutuk, memfitnah orang yang telah meninggal dunia lebih besar daripada melakukan perkara yang sama terhadap orang yang masih hidup. Sebab apa? Sebab orang yang masih hidup ada peluang lagi kita nak cari dia untuk minta maaf. Itu pun kalau dia maafkan. Kalau dia tak maaf, sama saja. Rugi tak? Rugi. Jadi ingat, jangan berseronok, bergembira, puas hati aku, lega aku. Aku kutuk dia habis-habis sampai rapat ke tanah. Oh, lega dia. Tapi dia akan berada dalam kesibukan yang amat payah. Nanti dia akan dihumbankan oleh Allah ke dalam neraka. Sungguh ini satu perkara yang sangat merugikan. Jadi Allah Ta'ala dah ingatkan kita dalam surah Al-Hujurat. Ya. Jadi ini adalah perkara-perkara yang sangat besar nilainya, timbangannya di sisi Allah Subhanahu
wa taala. Jadi jangan sekali-kali kita mencela orang atau apatah lagi mencelakakan seseorang. Ya, celaka engkau, sial engkau, dia biasa di bahasa orang muda. Ya. Jangan sekali-kali mengungkapkan perkataan itu kecuali perkataan yang dibenarkan, yang diizinkan dengan syarat, iaitu dalil-dalil. Ya. Tengok Nabi SAW kata apa? Idza qala ar-rajulu halaka. Jika ada orang yang seseorang mengatakan celaka. Ya. Ya. Qala ar-rajulu halakan nas, celaka manusia. Celaka orang itu contohnya. Ya. Fahuwa ahlakuhu. Maka sebenarnya dia lah yang paling celaka. Jadi ingat ni kaedah ni. Ya, al-jaza'u minal jinsil amal. Kamu akan dapat balasan sesuai dengan apa yang kamu buat. Kamu kata orang tu, kamu tuduh orang tu, kalau tidak ada pada dia, dia akan balik pada kamu. Kamu celakakan seseorang, Allah akan balikkan celaka itu pada kamu. Jadi apa yang boleh dilihat? Hidupnya penuh dengan kerugian. Hidupnya penuh dengan ketidaktentu arah. Ya. Jiwanya makin kotor, ucapannya makin kotor. Makin hari makin, ya, jiwanya penuh dengan dendam, kesumat. Bahasa-bahasa yang dikeluarkan sungguh mencerminkan pribadi dan akhlaknya yang sangat buruk. Jadi ini disebut, ini ada dalil. Ini yang disebut di antara ciri khas ahlul bidah. Ya, ahlul bidah ciri khas dia begitu. Dia suka mengeluarkan perkataan-perkataan yang kasar, mencela, menghina, bahkan sampai boleh menyebabkan dia keluar fatwa halal darah seseorang. Itu disebut oleh para ulama salaf. Ciri khas mereka suka berdusta, suka melakukan tadlis, ya, suka mengatakan apa yang orang tak kata, apa yang tidak dimaksudkan dia maksudkan. Ya. Sungguh ini satu perkara yang sangat jelas dan nyata. Ya. Kerana apa? Dia tidak dapat menegakkan hujah. Ya, kerana hujah ditegakkan pasti dia terkalahkan. Maka dia guna kaedah-kaedah dengan lisan umpamanya atau dengan tulisan. Masya-Allah. Jadi perbahasan hal yang berkaitan dengan lisan adalah perbahasan yang sangat urgent, khususnya di zaman sekarang. Maka hendaklah wajib kita mempelajari khusus tentang lisan. Sehingga para ulama menjelaskan secara komprehensif, menulis kitab. Contoh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah tulis dalam kitab Ihya Ulumuddin dia, bahaya lisan. Begitu juga, ya, contoh di antara ulama di zaman sekarang menulis buku tentang bencana lisan. Seperti Dr. Sa'id bin Ali bin Wahab Al-Qahtani rahimahullah, dia tulis kitab yang komprehensif. Dia datangkan pelbagai dalil. Ya, dia mulakan dengan bencana lisan itu dari sudut apa? Mengumpat, mengadu domba, berdusta atas nama Allah, ya, menuduh orang berzina, ya, pertengkaran, ucapan-ucapan yang terlarang. Ya, very detail. Ya, banyak sekali. Ya, untuk apa? Untuk kita selamat. Ya, sebab itulah cuba kita lihat satu contoh, ya, kisah yang sangat besar manfaat bagi kita. Iaitu tentang, ini berlaku di zaman Nabi SAW. Akibat ucapan lisan, Nabi SAW beruntung pada sahabat ketika itu. Sebab apa? Sebab Nabi SAW ada, boleh tegur. Ya, kita di zaman kita siapa nak tegur? Mereka orang-orang yang memiliki ilmu. Ya, mengajak manusia kepada kebaikan. Ya, tentang kisah Ma'iz radhiyallahu an. Ingat tak siapa dia? Sahabat Nabi SAW yang bernama Ma'iz. Ma'iz radhiyallahu an. Ya, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Al-Hafiz Abu Ya'la, ya, dalam kitabnya. Apa dia kata? Mendatangkan satu hadis Nabi SAW tentang kisah Ma'iz radhiyallahu an yang datang berjumpa Nabi SAW. Ya. Dan meminta izin agar dosanya dibersihkan. Apa musibah yang melanda diri Ma'iz radhiyallahu an? Iaitu dia telah terjatuh ke dalam perzinaan yang dilarang. Dia telah berzina. Lalu dia sebut pada Nabi SAW 4 kali. Nabi tak nak dengar. Ya, wahai Rasulullah, ya, dia kata, ya, aku telah berzina 4 kali dia sebut. Lalu Nabi SAW kata, kamu telah berzina? Dia berkata, ya. Nabi SAW tanya lagi sampai yakin, betul ke kamu ni berzina? Nak pastikan dia sebut tu dalam keadaan dia sedar. Ya, dia kata, akhirnya setelah betul pengakuan dia, Nabi SAW jatuhkan hukuman agar dia dijatuhkan hukuman rejam sampai mati. Sebab apa? Dia dah berkahwin. Ya. Maka setelah dia direjam, ya, mengikut syariat yang ditetapkan oleh Nabi SAW dari Allah Ta'ala, hukum rejam itu, ya, dilontarkan dengan batu-batu yang sederhana, ya, sampai mati. Ya, kemudian ada di antara para sahabat Nabi yang menyebut tentang Ma'iz itu. Ya, tidakkah kau lihat orang ini? Ini kan dalam bentuk mencemuh. Memang kita selalu mencemuh pelaku maksiat ni.
Ya, bukan mencemuh perbuatannya, mencemuh orangnya. Salah. Yang kita cemuh adalah perbuatannya, bukan orangnya. Ya, ini Nabi SAW ajar ni. Adab yang agung tentang lisan. Tidakkah kau lihat orang ini? Ada di antara mereka yang melihat ya, peristiwa direjamnya Ma'is radhiyallahu an. Ya, tidakkah kau lihat orang ini? Allah telah menutup. Mana menutup apa? Aib dia. Tak ada orang tahu kalau dia tak beritahu pada Nabi SAW tu kan? Boleh saja tak payah beritahu, diam aja. Bertaubat pada Allah. InsyaAllah. Dengan izin Allah, Allah taubat. Berterima taubat. Itu satu jalan. Tapi bila dah mengadu pada pemerintah, pemerintah wajib jatuhkan hukum. Ya. Namun dia tidak membiarkan diri dia selamat. Dia pergi beritahu pula. Takkan kena hukum bunuh. Begitu maksud dia. Macam seolah-olah menghina. Ya. Justru dia lebih memilih untuk derja seperti anjing yang dilempari batu. Dia buat perumpamaan. Hina. Betul lah perbuatan zina tu hina, betul kan? So dia anjing dilempar batu. Padan muka. Istilah kita kalau sekarang padan muka. Ya. Macam orang menghina lah. Sekarang kan banyak pelaku-pelaku maksiat tangkap masuk TV. Tengok hina. Jangan hina dia. Hina perbuatan dia. Sebab kalau dia bertaubat pada Allah, dia lebih baik pada kita yang menghina. Kita belum tentu tak diuji. Waliyazubillah. Ni banyak orang merasa dirinya suci. Ni bahaya. Ni sum'ah, ujub. Perasaan diri itu baik. Ya, waliyazubillah. Lalu Nabi SAW kemudian berlalu. Ya, Nabi berlalu setelah peristiwa itu dan Nabi SAW dengar apa yang dibicarakan oleh beberapa orang lelaki ni, sahabat ni. Ya, kemudian Nabi SAW berlalu dan melewati bangkai seekor keldai. Nabi melalui. Tiba dalam perjalanan Nabi SAW ada bangkai keldai. Ya. Lalu Nabi SAW pun bersabda, di manakah dia sipulan tadi tu? Sipulan tadi yang berkata tentang Ma'is radhiyallahu an tadi. Maka dia kata pada orang tersebut, turunlah daripada kenderaan kalian. Makan bangkai ni. Makan bangkai keldai ni. Pada lelaki-lelaki yang tadi kata. Sebab lelaki tu ada bersamanya. Lalu keduanya berkata, lelaki yang disebut dalam sana, dia terasa lah. Dia yang cakap tadi kan. Lalu sahabat dia kata, semoga Allah mengampuni engkau wahai Rasulullah. Apakah bangkai keldai ini layak untuk dimakan? Pelik, mana pelik. Kenapa Rasulullah suruh makan bangkai? Makan bangkai mana boleh makan, betul kan? Tak makan bangkai. Dah jadi bangkai dah keldai. Siapa nak makan? Sebab kena sembelih dulu baru boleh makan. Lalu Nabi SAW ni tengok bentuk pengajaran Nabi SAW. Ya, lalu Nabi SAW mengatakan, celaan kamu berdua tadi tu terhadap saudara kamu yang baru saja kamu yang baru saja kamu burukkan tu, memburuk-burukkan daripada lebih buruk daripada ya memakan bangkai keldai. Tadi kan kamu yang mengutuk dia. Tu seperti anjing yang dilempar batu. Ya, kamu kan hina dia. Hina dia, betul kan? Maknanya ikut logik akal betul. Sebab apa? Hina. Melakukan perzinaan, perbuatan yang sangat terlarang. Dilanggar dia. Ya. Ketika pada Nabi SAW ada, Nabi jadi Rasul. Nampak tak? Ya. Jadi celaan kamu berdua terhadap saudara kamu yang baru saja kamu lakukan lebih buruk daripada makan bangkai keldai ini. Demi Allah. Nabi SAW sebut lagi. Demi Allah, zat yang jiwaku ada di tangannya. Sesungguhnya Ma'is radhiyallahu anhu sekarang sedang asyik bermain-main di sungai syurga. Tu dia. Jadi wahai orang yang merasa dirinya suci, bagus, baik. Jadikan hadis ini sebagai peringatan dan sepadan. Belum tentu pelaku-pelaku maksiat itu dihumbankan di dalam neraka. Dan belum tentu pelaku-pelaku kedatan dimasukkan ke dalam syurga. Belum tentu. Ingat lagi tak hadis? Hadis yang keberapa? Hadis tentang takdir. Ya. Awal amalan ahli syurga soleh dia. Tiba-tiba sehasta lagi nak masuk syurga berpaling. Nampak tak? Satu lagi ahli neraka amalan dia. Sepanjang amal tu tak ada harapan dia gelap masa depan. Dalam pandangan orang terhadap perbuatan dia tu. Sehasta lagi dia nak masuk neraka, berpaling, bertaubat kepada Allah, masuk syurga. Ni Ma'is radhiyallahu anhu, tengok. Ikhlas dia datang. Serah diri pada Nabi SAW. Takut dia terhadap azab Allah. Dan sanggup dia memalukan diri dia, mengaku dia berzina. 4 kali Nabi SAW tanya. Dia jawab ya. Padahal boleh saja dia balik. Tak kena hukum hudud tu, hukum had. Ya. Tapi dia takut pada Allah. Maknanya dia ketika datang perasaan takut, maknanya dia dah bersih. Sebab apa? Dia bertaubat kepada Allah. Betul kan? Cuma tunggu satu saja lagi, iaitu hukuman di dunia. Untuk dikenakan hukuman rejam. Dan dia redha. Tengok, Nabi SAW ini di antara sahabat yang ditakyinkan oleh Nabi SAW menjadi ahli syurga. Disebut, sekarang sesungguhnya Ma'is sedang asyik bermain-main di syurga-syurga, di sungai syurga.
Ini peringatan besar. Ya, jadi jangan sekali-kali kita rugi di negeri akhirat mencela orang. Orang yang kita cela telah lama dulu berada dalam syurga. Kita nanti tiba-tiba diumpankan ke dalam neraka. Apa faedahnya? Apa faedahnya mengungkapkan perkataan-perkataan yang buruk? Marah macam mana pun terhadap seorang, tidak bersetuju kepada seorang, jangan sekali-kali mencela, menghina, mengutuk, memberi gelaran-gelaran buruk. Ya, gelaran yang tidak syar'i, yang tidak ada dalam kamus Al-Quran, yang tidak ada kamus hadis. Itu pun nak dijatuhkan hukum itu perlu ada penelitian. Ya, kena tahqiq dalam urusan itu. Jangan asal bicara. Ya, Masya Allah. Ini peringatan pada kita kesemuanya. Khususnya yang sedang menyampaikan kuliah. Dan khususnya bagi yang mendengar. Dan khususnya bagi yang nak menulis, nak buat catatan terhadap kuliah. Berhati-hati. Catatan anda kekal di situ. Ya, pemiliknya sudah mati. Ya, catatan kekal. Dibaca oleh orang lain, berganda-ganda bertambahlah dosa. Jika dia adalah perkara yang tercela. Jika dia perkara yang terpuji, maka Nabi SAW sebut dalam hadis yang lain, asbab satu perkataan yang baik, dia dimasukkan ke dalam syurga. Dan itulah yang kita inginkan. Masya Allah. Ini sungguh satu pengajaran yang sangat agung, yang sangat besar. Jadi berhati-hatilah. Dan peringatan yang terakhir, ya, dalam bab kewajipan menjaga lisan, kerana dia penyelamat terhadap seluruh amal. Ya, seluruh amal ni seluruh apa? Pahalanya. Amal sah, diterima, tapi pahalanya habis. Ya, rugi diberikan kepada orang yang kita hina, kita cela, kita kutuk, kita umpat, kita fitnah dan seumpamanya. Ya. Kita tutup dengan hadis yang lain. Apa kata Nabi SAW daripada Sa'id bin Zaid? Beliau mengkhabarkan Nabi SAW bersabda, Inna min arbar riba, ya, inna min arbar ribal istitalah. Sesungguhnya riba yang paling mengerikan. Riba yang paling mengerikan. Kita tahu dosa riba besar kan? Fi irdil muslim bi ghairi haq. Iaitu mencemarkan kehormatan seorang muslim tanpa alasan. Ya. Bukan bermakna kalau ada alasan tak termasuk. Ya. Kalau alasannya tak munasabah, seperti tadi memberi gelar buruk tu, Wahabiyun. Siap dah kau. Bertaubat segera. Bertaubat segera. Tahan, tarik semula. Retreat your words. Otherwise, you will suffer at the end of the day. Ingat, mudah-mudahan Allah mengampunkan orang seperti itu. Ya, tapi dia sedang menuduh siapa? Orang yang telah meninggal dunia. Itu Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah. Kamu akan bertanggung jawab di negeri akhirat. Segeralah bertaubat. Ya, marah, tahan, sabar. Ya, istighfar. Minta Allah petunjuk. Ya, berdoa kepada Allah agar Allah baiki lisan dari sudut pengucapan, baiki dari sudut tulisan. Jadi kesimpulannya daripada keseluruhan hadis ini, ya, the most action urgent today of each of ourselves, guard our tongue, beware of our tongue, restrain our tongue, restore our tongue. Ya, ya. Bagaimana? Berkata baik atau diam? Ya, ingat setiap ucapan akan dicatat. Ingat tu. Sebelum nak ucap, ingat ucapan aku ni akan dicatat oleh Allah. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibu atid. Ingat, apa saja yang kita ucapkan ni akan ada pencatat. Ya. Malaikat yang diutuskan oleh Allah tanpa gagal 24 hours non-stop sampai kita mati. Malaikat kiraman katibin. Kiri kanan dia catat. Ya. Dan ingat, sebelum kita berucap, berfikir dulu sebelum berbicara. Ya. Kalau ada manfaat, fikir dulu manfaat ni boleh mendatangkan kebaikan atau mendatangkan syubhat. Fikir dulu, teliti. Bukan hanya manfaat, tapi kita kena fikir. Ya, manfaat ni pada setengah orang barangkali mendatangkan mudarat. Maka timbang. Tak jadi, risiko lebih tinggi. Ya. Bukan semua ucapan itu kita kena sampaikan. Ya, jangan asal berbicara. Tu kaedah. Jangan asal berbicara, nanti menyesal. Ya, sebab banyak bicara banyak salahnya. Sebab itu Nabi SAW ingatkan kita, kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisu bi kulli ma sami'a. Ya. Cukuplah seseorang itu dinamakan pendusta, berdusta, jika dia menyampaikan apa saja yang dia dengar. Apa saja semua mesej sampai dapat forward. Apa saja yang dia dengar semua sebar, gosip-gosip kedai kopi semua cerita. Maka dia termasuk dalam orang yang tertuduh dusta, pendusta. Ni sifat
akhlak yang sangat tercela. Dan yang terakhirnya, management of our tongue, iaitu ingat, jangan sekali-kali kita jadi orang yang muflis di negeri akhirat akibat lisan. Maka dengan itu selesai sudahlah penjelasan terhadap peringatan yang sangat agung, yang sangat penting, very important message from our Prophet Nabi SAW. To be safe now, dan hari akhirat, maka jagalah lisan, jagalah tulisan, teliti dan berhati-hati. Kita memohon kepada Allah agar Allah memberikan kita kelurusan di dalam hati, kelurusan di dalam lisan. Semoga Allah menjaga kedua-dua anggota ini, yang batinnya adalah hati, supaya Allah buangkan seluruh sifat-sifat tercela dan memasukkan sifat-sifat terpuji. Dan Allah menjaga lisan kita agar berbicara yang mendatangkan pahala, bukan mendatangkan dosa. Wallahu a'lam. Semua kebaikan itu kembali kepada Allah. Kita puji Allah dengan alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Segala kekurangan, kesilapan, tersilap bahasa, sabkul lisan, kita memohon keampunan kepada Allah. Panjang umur, kita akan masuk pada hadis yang ke-30 insya-Allah malam ini. Itu hadis yang pendek yang menjelaskan tentang batasan-batasan Allah Ta'ala dan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Semoga Allah Ta'ala menghimpunkan kita nanti di negeri akhirat, di dalam syurga Firdaus, bersama dengan pengarang kita ini, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang besar jasanya kepada kita menerusi ilmunya yang kita ambil daripada Arba'in An-Nawawiyah. Kesemuanya kita nanti dapat bersama di dunia bermajlis dengan Nabi SAW dengan hadis-hadisnya, di negeri akhirat dapat bermajlis dengan Nabi SAW di dalam syurga Firdaus ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.